atau duduk bawah. Tapi kalau yang dia, please subscribe my channel. Thank you. Dia memang tak boleh berdiri, menggigil. Allahu Akbar, baca Fatihah. Kalau boleh baca Fatihah. Kalau tak boleh, dia terus duduk. Tetapi lepas tu jangan bangun-bangun. Buat sebagaimana dia buat. Jadi baca Fatihah, rukuk, i'tidal, sujud. Kalau sujud, kalau susah, lepaskan tangan. Memang hodoh lah. Dah kita pun memang hodoh. Duduk tak tahu sih, hodoh lah. Nah, macam mana nak solid pula. Nah, itu kalau yang tak boleh berdiri. Terus sampai habis. Dan kalau yang tak boleh diri, tak boleh duduk, tak boleh duduk atas kursi, tapi dia boleh duduk. Nah, duduk terus duduk. Sama ada duduk istirahat, senang nak rokok, tak apa. Jadi salli fardhu zuhri arba'a rakaatin adan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Baca Fatihah, baca surah. Allahu akbar. Sikit aja. Sami Allahu liman hamidah. Kita dapat sujud macam mana biasa. Kat situ lebih baik daripada kita duduk atas kursi. Okey, faham ya? Itu yang tak boleh berdiri. Yang tak boleh berdiri. Tapi dia boleh duduk. Dia boleh lipat. Kalau tak boleh lipat, sujud. Kalau tak boleh lipat kaki, boleh. Nak tempoh kanan ke, tempoh kiri ke, sebelah belunjur ke, boleh. Asal dia duduk. Sebab duduk itu lebih baik. Sebab kenapa dia tak, kenapa dia sembahyang duduk? Sebab dia tak boleh diri. Tak boleh diri. Dia kalau diri gigil, dia goyang itu, kan jadi banyak perbuatan pula. Nah, jadi kita duduk. Duduk itu lebih baik. Kerana kita dapat tunaikan sujud. Kerana fokus kita sembahyang ialah dapat sujud kepada Allah. Kita bisik kat bumi, Allah dengar di sana. Itu yang penting. Yang sujud tu penting. Kalau berdiri, siapa pun boleh berdiri. Tetapi fokus sembahyang ialah pada sujud. Kerana kita dapat merendahkan diri kita, merendahkan kepala kita lebih daripada punggung. Jangan pula ada orang dia letak meja. Dia tak boleh sujud, dia letak meja. Allahu Akbar. Salah. Kerana punggung lebih rendah daripada dahi. Kerana nak kata sujud ialah dahi lebih rendah daripada punggung. Faham ya? Maaflah saya menegur aja. Memang selalu saya tegur begini. Ya? Bimbang kan yang datang orang lain. Yang datang orang lain, dia tak faham. Dia buat gitu juga. Kemudian kalau berjemaah, berjemaah kerusi yang sederet dengan manusia. Jangan kita yang sederet dengan kerusi. Apa sebab kita duduk? Apa sebab kita nak kerusi? Kerana kita tak boleh diri. Okey. Kalau begitu, kerusinya biar sederet dengan jemaah. Kita ke depan sikit. Tak apa. Tapi bila kita duduk, sebab kita duduk kan, kata sembahyang duduk, jadi duduk kita selari dengan jemaah. Okey, faham? Tak faham, tanya. Selingan. Aku tahu yang sujud itu betul. Baru tahu lah ini yang sujud. Selama ni memang dia duduk dulu baru sujud kan.